Ini juga laporan yang baru kami terima. Ahli Parlimen Lahad Datu yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Segama, Datuk Mohamaddin Ketapi, secara rasmi menjadi Ahli Bersatu yang baru. Menurut Setiausaha Agung Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainudin, permohonan keahlian Mohamaddin diperakui dan diterima dalam mesyuarat khas Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu yang dipengerusikan Presidennya Tan Sri Muhyiddin Yassin malam tadi. Jelas Hamzah Bersatu menyambut baik keahlian Mohamaddin. Ini kerana ia bakal memberikan manfaat besar kepada pembangunan serta kebajikan rakyat di Parlimen dan DUN Dewan Undangan Negeri yang diwakili Mohamaddin. Pada 30 Oktober lepas, Mohamaddin mengumumkan keluar Parti Warisan Sabah kerana ingin memberi tumpuan untuk memaju dan membangunkan Parlimen Lahad Datu serta DUN Segama.